Hai adik-adik semua. Hai adik-adik di sini. Hai. Mari, mari sini. Adik-adik di sini semua sihat tak? Sihat. Datuk Harimau sihat. Datuk Harimau sihat. Ha, Datuk Harimau harap adik-adik di rumah pun sihat juga. Ha. Datuk Harimau. Apa kita nak belajar hari ini? Oh, Megat bersemangat betul hari ini. Baiklah, hari ini kita akan belajar tiga benda. Kita akan belajar huruf R, nombor 16 dan membuat bingkai gambar. Seronok tak? Seronok! Datuk Harimau nampak ada kawan barulah. Siapa nama? Hai, nama saya Nur Sarah Alisha binti Zainal Rashid. Panggil saja Alisha. Selamat berkenalan. Hai Alisha. Semua cakap hai dekat Alisha. Baiklah, kita dah perkenalan dengan kawan baru. Apa kata hari ini kita mempelajari huruf R? Ha, siapa tahu keistimewaan huruf R? Tak tahulah, Datuk Harimau. R. Okey, huruf R ni lebih kurang macam huruf P. Tapi huruf R ni ada satu tongkat kat sebelah dia. Jadi, huruf P bentuknya macam ni. Huruf R ada tongkat. Atuk harap semua dah faham ya. Faham tak? Faham! Okey, kalau macam tu apa kata kita bina perkataan dengan huruf R? Siapa nak mulakan dulu? Fikri. Radio. R-A-R-A. D-I-D-O-O. Radio. R-A-R-A. D-I-D-O-O. Radio. Wah, pandai radio. Okey, siapa pula? Saya. Megat. Rumah. R-U-M-A-H, mah. Rumah. R-U-M-A-H, mah. Rumah. Pandailah Megat. Seronoknya. Ha, siapa saya, pula? Rusa. Ha. Ayuru. S-E-S-A. Rusa. Ayuru. S-E-S-A. Rusa. Okey. Ha, kawan yang baru ni. Ha, nak eja apa? Rakit. R-A-R-A-K-I-T-K-I-T. Rakit. R-A-R-A-K-I-T-K-I-T. Rakit. Pandainya Alisha. Yang kecil ni, Amanda. Amanda nak eja apa pula ya? Sebab saya suka makan roti, saya nak eja roti. R-O-R-O-T-I-T-Roti. R-O-R-O-T-I-T. Roti. Semuanya pandai-pandai. Dah pandai mengeja lah semua. Baiklah, semuanya dah tahu eja perkataan dengan huruf R. Apa kata kalau kita tengok perkataan di luar sana? Jom! Ingat tu adik-adik, kita kenalah peka dengan keadaan sekeliling kita sebab keadaan sekeliling kita merupakan ilmu juga. Ha, ilmu ni sangat penting untuk bekalan pada masa hadapan. Betul lah Datuk Harimau, kita kena menimba ilmu untuk berjaya pada masa hadapan. Betul tu. Jadi kita kenalah timba ilmu dari keadaan sekeliling dan guru-guru. Ingat tu, kita kena hormati guru.
Kalau mahu jadi pandai, kalau mahu jadi pintar, berikan perhatian pada guru. Baca buku tambah ilmu, dalam kelas rajin selalu. Kerjasama itu yang kita perlu. Sayangilah guru kita, dengarkanlah kata mereka. Kerana guru berdoa agar kita berjaya. Selalu kerjasama itu yang kita perlu. Sayangilah guru kita, dengarkanlah kata mereka. Kerana guru berdoa agar kita berjaya. Semua orang ada kawan, kan? Seronok bila ada kawan. Boleh teman kita bermain. Tapi masa bermain, tak boleh gaduh-gaduh. Tak boleh tarik rambut. Gigit kawan. Tak boleh pukul. Tak boleh jerit-jerit. Dan tak boleh sorok mainan kawan. Bila kita pandai mengambil hati kawan, barulah kawan kita akan bertambah ramai. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan, sepuluh, sebelas, dua belas, tiga belas, empat belas, lima belas, enam belas. Yang
Baiklah, Datuk Harimau nak cerita tentang cikgu. Cikgu atau guru adalah seorang insan yang sangat mulia sebab dia mengajar kita di sekolah. Kalau tak, kita tak jadi seperti sekarang. Betul tak, adik-adik? Betul. Cikgu juga akan menolong kita untuk memahami sesuatu pelajaran. Kalau kita tak faham dalam pelajaran tu, dia akan tolong kita sampai faham. Betullah, Datuk Harimau. Guru saya pun menolong saya dalam kesusahan. Saya sangat sayang guru saya. Guru saya pun begitu. Baiklah, adik-adik. Janganlah melawan cakap cikgu. Apa yang cikgu cakap, kita kenalah dengar dan hormati apa yang dia katakan. Tak baik tau kalau kita melawan cakap cikgu, betul tak? Kita tak boleh melawan cakap guru kita kerana mereka diibaratkan sebagai ibu bapa kita di sekolah. Kita kena dengar cakap mereka. Betul tu, Alisha. Guru ni ibarat ibu bapa kita di sekolah. Kalau di rumah, ibu bapa kita lah. Kalau di sekolah, guru adalah ibu bapa kita. Kalau kita melawan cakap guru, ibarat melawan cakap ibu bapa kita. Faham tak? Faham. Datuk Harimau? Ya. Apalah Abby ni? Hari guru pun tak ingat ke? Amanda, Amanda tahu hari guru bila? Boleh Datuk Harimau beritahu kami? Baiklah adik-adik semua. Hari guru jatuhnya pada tanggal 16 Mei. Hari guru ni diadakan untuk memperingati jasa-jasa guru kita terhadap kita. Seelok-eloknya kita perlulah memberikan hadiah kepada guru kita. Hadiah tu tak perlulah hadiah yang dibeli. Lagi bererti kalau hadiah tu kita buat sendiri. Beri sesuatu? Kalau macam tu, saya nak bagilah dekat cikgu saya supaya dia sayang dengan saya. Tapi niat Alisha tu tak bagus sebab kita memberikan hadiah bukan untuk mendapat perhatian atau kelebihan daripada guru. Kita bagi hadiah untuk memperingati dan berterima kasih kepada jasa-jasa guru. Saya gurau je lah, Datuk Harimau. Saya nak kasih hadiah dekat guru saya supaya dia rasa dihargai. Apalah Alisha ni? Main-main pula dia. Tapi kan saya rasa tak sabarlah nak tunggu 16 Mei ni. Saya rasa saya nak lukis gambar cikgu saya dan saya nak bagi kepada dia. Bagus idea Abby tu. Apa kata kalau kita lukis gambar guru kita dan buat bingkai gambar untuk diberikan kepada guru kita? Jom! Bila dia mengajar saya bahasa Inggeris kan? Saya tak faham Inggeris tu. Dia akan bagi tahu saya apa. Mari kita cuba. Bahan-bahannya. Liling. Serbuk bernaik. Sudu. Balang kaca. Dan cuka. Masukkan serbuk bernaik di dalam balang kaca. Tuang cuka di dalam balang yang sama. Hati-hati tau, jangan sampai terkena lilin. Apa yang akan terjadi? Wah, lilin dah padam. Datuk Harimau. Ya. Saya dah tak sabar-sabar ni nak buat bingkai gambar untuk cikgu saya. Wah, Abby nampaknya dah tak sabar-sabar nak buat bingkai gambar ya. Kawan-kawan yang lain nak buat bingkai gambar tak? Nak. Okey, nak buat bingkai gambar ni senang aja. Kita dah ada bingkai gambar yang dah siap. Cuma perlu lekatkan beberapa bahan pada bingkai gambar ni. Oh, macam tu ya Datuk Harimau. Datuk Harimau, jom kita buat. Jom. Ku
cantik-cantiklah bingkai adik-adik semua. Ada gambar macam ni. Wah, kreatiflah adik-adik semua. Biasalah. Kami kan hebat. Amboi begat. Pantang dipuji. Melebih pula ya. Saya tak sabar nak beri gambar ini kepada cikgu saya. Saya pun sama. Baiklah. Sebelum tu, Atuk nak adik-adik tunjukkan dulu hasil kerja adik-adik. Ha, mula dengan Amanda. Ni gambar siapa? Siapa nama cikgu ni? Kenapa Amanda suka dia? Ini cikgu Ani. Kenapa Amanda suka dia? Sebab dia baik. Okey. Boleh letak bawah. Alicia pula. Ni nama cikgu ni siapa? Ini cikgu Emilia. Kenapa Alicia pilih cikgu Emilia? Sebab dia buat Alicia faham tentang matematik. Okey. Fikri pula. Siapa tu? Cantiklah lukisan Fikri. Sofian. Kenapa Fikri pilih dia? Kerana bila dia mengajar saya bahasa Inggeris kan? Saya tak faham Inggeris tu. Dia akan bagi tahu saya apa. Kira dia ajar sampai fahamlah. Okey, Abby pula. Wah, cantiklah Abby punya bingkai. Ini nama Cikgu Norizal. Dia ajar saya bahasa Melayu. Dia ajar bahasa Melayu. Kenapa Abby suka dia? Sebab dia tak garang. Dia tak garang. Datuk Harimau garang tak? Tak. Okey. Agak pula. Ini Cikgu Murni. Dia ajar apa dekat sekolah? Bahasa Inggeris. Kenapa Megat suka Cikgu Murni? Sebab dia sentiasa beri pertolongan. Ya ke? Baiklah. Okey, letak Megat, letak. Baiklah, sekarang Datuk Harimau nak bagi nasihat. Kita semua kena sentiasa jaga hati cikgu. Jangan melawan cakap cikgu dan yang paling penting sekali, menghormati cikgu. Adik-adik di rumah, jangan lupa dengar nasihat Atuk ni. Kena hormati cikgu. Apa yang kita dah belajar hari ini? Hari ini kita mempelajari huruf R. R. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Hari Guru jatuhnya pada tanggal 16 Mei. Hari Guru ini diadakan untuk memperingati jasa-jasa guru kita terhadap kita. Ini Cikgu Emilia. Dia buat Aisyah faham tentang matematik. Sofian. Saya tak faham Inggeris tu. Dia akan bagi tahu saya apa. Datuk Harimau nak pilih huruf. Huruf S. Tak jadi anak yang pintar. Tekan lagi. Lepas.